بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه والتابعين الى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدته من لساني يفقه قولي اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اما كتاب شكر نشكر الله سبحانه وتعالى kita dapat sama-sama menunaikan solat tarawih berjemaah dan alhamdulillah kita dapat sama-sama saling ingat peringati antara satu sama lain sebagaimana firman Allah dalam al-Quran wa zakir fa inna dhikra ingat memperingati lah kamu sesungguhnya dengan ingat memperingati itu mendatangkan banyak manfaat dan faedah kepada orang-orang yang beriman Tuan-tuan yang dikasih sekalian pada malam ini Yang masa yang singkat Tersekirah yang ringkas ini Saya nak berkongsi dengan tuan-tuan Bahawa bulan Ramadan ini Sebagaimana yang kita faham Bahkan dalam sebuah khutbah pun disebut Bahawa bulan Ramadan adalah bulan mencari ketakwaan Dan Allah pun dah beritahu Syahrul Ramadan Al-Lazi'un zilafihil alqur'an Hudan linnas Ia adalah bulan yang boleh menyebabkan kita mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh demikian saya nak bawa kepada tuan-tuan satu pendekatan ataupun sifat-sifat yang dibawa oleh iblis dan diajarnya kepada nafsu yang mana kita faham nafsu itu inna nafsal amaratu bisu nafsu sentiasa mengajak kepada keburukan dan nafsu dia belajar dari mana? Dia akan belajar daripada iblis. Orang kata, kenapa pada bulan Ramadan orang masih buat jahat? Ada yang masih menipu, ada yang masih itu, masih ini dan sebagainya. Sebabnya nafsu. Betul iblis diikat. Tetapi kena ingat anak murid iblis itu ada yang sentiasa lekat dengan kita iaitu nafsu. Apa dia yang iblis dah ajar? Fajar iblis bi khamsa alam fa aqamaha ila janibi hadhihi al khamsa. Iblis dibawa datang lima sifat. Dan lima-lima sifat ini disandarkan dengan semua amalan-amalan kita. Pertama, jaa'a al iblis bilhasad hasadi fa rakazahu fi janbi al ilmi. Pertama, sifat hasad. Iblis ini diwujudkan dia Nafsu Macam mana nak bagi manusia itu Ada sifat hasad Dan hasad itu akan disandarkan dengan apa? Dia sandarkan dengan Bijam bil bin Disandarkan kepada orang yang berini, Itu sebabnya bila orang ada ilmu Pada masa yang sama dia hasad Maka dia akan Mengutuk antara satu sama lain Dan ini yang kita tak nak Betul nanti benarkan kita saling dengki kepada dua benda. Pertama, dengki dengan orang melakukan ibadah dengan memperbanyakkan infak. Yang kedua, orang yang mencari ilmu. Dua benda ini kita dibenarkan untuk dengki. Tengok orang boleh baca Quran, dia belajar tentang Al-Quran, dia belajar tu, belajar ini, macam-macam dia belajar, kita boleh dengki. Boleh dengki. Sebab apa? Dengki itu membawa kepada kebaikan. Yang kedua, tengok, tengok orang berinfak. Hari ini orang tu dia bagi infak, dia bagi makan kepada orang muka puasa. Dia bagi makan kepada orang muka Tu Tuan, dia boleh buat ke tak boleh buat? Gaji sama banyak. Itu dibenarkan. Hasad yang dimasukkan ini, yang dilarang ni yang iblis ajar ni rakasa fi jambil ilmi, dia bawa sifat hasad yang membawa kepada keburukan. Tu sebabnya ada orang, dia tengok orang tu pandai dia diperlengkehkan ilmu yang ada pada orang tu sebab apa? sebab dia dengki tengok orang tu berjaya oh dia dia pandai dia belajar sampai dapat PhD dengki dia kata ambil dia PhD tapi akhlak tak ada lah, dia. kita saling menjatuh antara satu sama lain yang itulah yang ada di PhD dia akan kutuk pula orang yang tak ada PhD ah mamat tu cakap banyak dia kutuk waduh lah lah maki memaki antara satu sama lain maka di mana agama itu itu sebabnya hasad mesti dibuang tak boleh ada hasad-hasad yang boleh membawa kepada keburukan dengki dengan apa kebaikan orang pun tak bagus juga ini yang pertama hasad ni yang paling kisah sebab apa dia membawa kepada keburukan yang amat sangat iblis dah ajar pada nafsu maka hasad benda ini, ini perlu ditinggalkan yang kedua wajah bil jawi Farakkazahu fi jambil hukmi Iblis dia didik manusia Dididik nafsu untuk Untuk Berlaku zalim Farakkazahu fi jambil hukmi Dia akan disandarkan kezaliman itu Kepada orang yang ada pangkat dan jawatan Tuan-tuan Dia jawatan di masa tak ada tak Tapi bila ada jawatan dia akan buat benda-benda yang kadang-kadang Dia terlepas pendang dengan jawatan dia boleh jatuh orang Dengan jawatan dia boleh angkat orang Angkat orang ni macam mana pula Dia tak layak nak pangkat Tetapi dia naikkan pangkat sebab dia dekat di kaki putih Tapi Jadi bila nak berjaya Orang tu tak layak naik pangkat Kau naikkan dia pangkat Disebabkan dia layak Maka Tak dapat apa-apa lah orang Dan dia akan buat benda yang salah Tu sebabnya Iblis ni Dia ajar Rastakahu fil jauh bil dia mengajar manusia itu untuk Tu satu. Orang ada bangkai dia boleh nak jatuhkan orang yang sudah memang ada. Dia boleh jatuhkan orang tu, boleh burukkan orang tu, boleh ambil orang tu masuk penjara, keluar penjara, semua boleh. Atas apa yang dia nak. Dia buat fitnah, dia atuhkan orang duit, harta, pangkat, segala-galanya boleh merosakkan diri. Itu sebabnya kena berhati-hati tuan dengan adanya makan. Tu manusia berhubung-hubung untuk kejar sebab Sebab dia ada sesuatu yang dia nak buat. Tapi kalau katakan dia dapat makan, dia gunakan makan itu pada tempat yang betul. Sebagaimana yang Nabi kata kepada para sahabat radhiyallahu Allah antara yang Allah memaktu. Nabi kata apa? Nabi kata Ar-ri'asa amanah itu. Awkamah. Ri'asa. Tanggungjawab itu satu amanah. Apa nama Dia bagi pangkat dia itu satu amanah Bukan dia benda-benda yang main-main Itu sebabnya Pertuan yang sekalian Bila kita buat satu benda ini Biarlah kita buat Kerana Allah Subhanahu SWT Ada bumi saya uh, Ada lah Allah ni Dia kerja dengan satu badan Badan ni Badan kerajaan Di Jawatan kat situ Dia grade 48 Patutnya dia naik Dia kosong sini kosong Sebab orang yang beri patuh apa tu Jadi ada kekosongan Bila ada kekosongan Pegawai kat situ ada 5 orang Lima-lima ni kalau nak penuhkan Nak ambil 48 ni Dia kena masuk khusus Eh dia masuk kena masuk perpisaan Perpisaan berdulis ke apa saya nak tahu lah Pergilah lima orang ni pergi Empat orang yang bos hantar yang satu orang ni memang dah layak untuk mohon Dan dia boleh layak untuk diminta Pergi di mohon Bila temu luka Daripada lima-lima ni Empat tak lulus Seorang dia lulus Empat ni yang bos ni sayang Tak lulus Bila tak lulus otomatik tak layak untuk pergi temu luka, luka Untuk kereta tempat ni Yang lulus siapa? Seorang tuan Yang bukan budak bos ya. tuan Bos ni tak nak hantar dia kata tak perlu hantar lah Biar kosong tak perlu Hantar lah apa yang jadi Dia tak nak hantar langsung tuan, tuan Kenapa dia tak nak hantar Sebab dia tak suka budak ni Budak ni pula Tak pandai nak bodek Nak bawa dia ke ke Tak pandai nak belanja dia Beli hadiah itu Hadiah ini Tak pandai Maka tak dapat Tapi dengan izin Allah Budak ni pula hubungan dia dengan orang lain Dengan apa ketua jabatan yang lain baik Asli ini yang lain tolong cabutkan Masuk juga Itu sebabnya tu kan Kita ini kan bergantung sama manusia Gantung dengan manusia ni Tak juga Macam mana pun kau rasa kau, kau hebat Kau bergantung sama manusia Allah kalau, kalau Allah nak bagi, bagi Allah nak bagi, dia bagi Anytime Allah boleh bagi Ida arada syai'an ay yakun lahu kun fa yakun kubudi lah, manusia macam mana pun. Tapi bila Allah kata jadi jadi dia. Itu sebabnya saya kata bergantung kepada Tuhan. Pas itu di sini dah, dia tu, tu tak tahu apa nak apa. Saya tak pun minta dengan Tuhan Dia bulan Ramadan. kau mintalah. Nak jadikan kita hari Sabtu tempat telefon dengan HQ. Kata nama awak kamu saya dah kalau pihak pihak pengurusan tertinggi dah hantar dah untuk pergi tu tu. Padahal nama tak dihantar oleh bos itu. Bayangkan tuan tanya Mana datang rahmat Allah Kita tak tahu Itu sebabnya bergantunglah dengan Allah Wa izah sa'alaka ibadi Anni fa'inni qari puji budak wa tentami Tentang kalau minta dengan Allah, Allah dah yang akan jaga kamu Itu sebab Bila kita ada pangkat tuan-tuan Dia akan buat kita jadi zalim Jadi zalim tu Tanpa kita sedar Lima orang hantar untuk tu juga Apa kita buat pergi ke Malaysia Lupa tak lulus, kamu tak nak hantar yang lulus Sebab apa? Orang ni tak minat dengan Orang ni tak ada nak budi. Maka dia termasuk dari benda kesalimah Itu benda yang cukup saya pegang kan? Bila kita pegang jawatan kamu Saya ingat Saya ingat guru-guru kita ajar Bila kau pegang satu jawatan Kau boleh ingat Orang tu kalau dia layak naik makan Kata kalau ustaz layak naik makan Borang dia saya susun Saya susun eh, Tapi saya, saya perang Dia ni patut Dah naik makan 2 tahun lalu lah 3 tahun lalu lah tapi disebabkan kita Saya tak suka dengan dia saya, saya perang Perang Bila perang nak proses Jom. Lepas tu dia naik Selepas 4 tahun Selepas 3 tahun Dengan orang lain pula 2 tahun yang saya perang itu Di akhirat saya terjawab Saya terjawab Sebab Sepatutnya 2 tahun lalu Gaji dia dah naik 3 ribu ringgit Tapi disebabkan saya punya kezaliman tiga ribu ringgit ni, kali dengan dua belas, kali pula dengan dua tuan-tuan hak anak nak belajar hak isteri nak guna duit hak mak bapak dia, hak zakat, al fakir miskin semua tu kita harap disebabkan dua tahun maka kau jawab kepada Allah SWT tu sebab ni jangan main-main, hak orang tuan-tuan tuan Nabi SAW selalu pesan jaga hubungan dengan manusia hubungan dengan manusia hubungan dengan Allah, kau buat salah dengan Allah, Allah boleh maafkan Inna Allah wa -furu rahim. Kau tinggal puasa. Allah maafkan ya. Tu Allah kamu tahu Allah. Ya. Tapi kalau kau tak bayar zakat, itu bukan kau yang miskin. Kau boleh masuk syurga tapi dengan syarat berapa banyak kau tinggal zakat. Dengan zakat tu lah. Kau kena minta maaf dengan Allah. Kau kena minta maaf dengan orang fakir miskin. Kalau katakan dengan zakat dia tu lebih kurang ribu orang fakir miskin yang patut dapat zakat pada tahun tersebut tak dapat, maka kau jawab dengan sebab Lima puluh orang tu takkan benar kan masuk juga Itu nah, bahaya Itu hubungan dengan Allah Allah tu maha penampu Tapi dengan manusia yang kita nak Jangan buat buat pelik-pelik lah -pelik, Bila ada pakat ni Beritibah hati-hati Nabi beri selalu pesan beri, beri. Nampak simple Tapi Nak menjawab tu, tu, tu. <coughs> Yang ketiga Wajah Idris Bilmiyak Farakazahu Fijam Bil Ibadah yang ketiga, iblis ini dia wujudkan sifat riak. Dia wujudkan sifat riak dan riak ini disandarkan kepada apa? Disandarkan kepada ashabul ibadah. Disandarkan kepada orang yang melakukan ibadah. Sebab ibadah tak perlu kita nak tunjuk ke orang tu Tapi kalau tunjuk untuk mengajak orang buat baik, okey, contoh orang bayar zakat. Semua orang tengok video tu bayar zakat. Kalau dia kan kenapa? Itu? Uh, ambil zakat Tuhan pada Bila kita bayar zakat, kita bayar lebih Orang semua tengok, CCTV pun nampak Tidak tentu kita beriak uh, Itu bagus, sebab apa Mengajak orang untuk berkat bayar zakat Dia yang tak boleh ni, eh? kita buat Suatu benda tu untuk tunjuk ke orang Contoh, hitamkan dahi ni Dahi ni bukan semua orang hitam Tan ni Nik Aziz Niamat pun tak hitam dahi Tak, kata kuat Daripada eh, dahi, tak hitam juga dahi ni eh. Datuk Harun ni, Profesor Datuk Harun ni Tak kita juga dah ni Ada orang Allah bagi, ada orang Allah tak bagi Ada orang yang Allah tak bagi ni Dia nak hitam juga kan? Macam mana buat? Dia pergi semayang dekat, dekat masjid haram tu Dia duduk, tengok, dia suju ke dekat, dekat, dekat panas memang tak jadi Itu hidup tu kan? yang hitam Ada pula yang macam kan? Dia buku Colgate sebelum tidur Malam dia buku Colgate bagi terbakar dia, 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 dia. Bab tak bayar kau nak tunjuk apa sebenarnya? Nak tunjuk yang kau kuat semayang. Tak payah Semayang ni antara kita dengan Allah Kalau kamu nak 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 tunjuk, tunjuk dengan Allah Kalau nak nangis, nangis depan Allah Kalau nak bercakap, cakap dengan Allah Masa bila? Masa kau bertahajud Itu sebab Allah kata Wa bina zaiti fatahajat bina fila tala ka'asa Iyam asyara buka ma'ala ma'ala Allah angkat martabat bila kau Jaga Allah Ta'ala di waktu malam Terus sebabnya eh? Riak cukup bahaya dia nampak simple Tapi Ramadhan dia mengajar kita untuk tinggalkan semua perkara ria Sebab semua orang melakukan ibadat Dan puasa tu Kan Nabi Ibu sebut Dalam hadis kursi Allah Ta'ala kata apa Asyamun ri Puasa tu aku punya Puasa aku punya Bila Allah kata puasa tu aku punya Maknanya kau tak nak ria ria tak ada orang tahu apa yang kau buat Tak ada orang tahu kau buka puasa ke Tak ada orang tahu kau puasa ke tak ada tak ada orang tahu kuasa kau di jin di timur atau Allah Subhanahu taala punya maka oleh sebab itu tak perlulah kamu nak tunjuk yang kamu ini buat ibadah dan sebagainya kecuali kita nak mengajak orang untuk melakukan kebaikan boleh macam contoh ada seorang orang yang beritahu tentang apa tentang zikir dia berapa banyak, -banyak dia berzikir hari ini saya berzikir dekat 3000 ribu subhanallah saya 3 ribu saya tengok dulu, tanya kenapa kau sebut tu? Oh sebab nak dengan orang lain berzikir sama dia. Okey, tak ada masalah. Tapi kalau dia tunjuk sebab nak bagi tahu yang dia ni kaki zikir, habis haba akan suruh. Sisilah hati punya amalan dia. Itu nombor tiga Nombor empat Waja'a bil khiyana farakazaha fi jambil amanah. Iblis diwujudkan sifat apa? Khianat. Sifat khianat ni ada dengan siapa? Disantarkan kepada orang yang memegang amanah. Kiamat ni tu tuan Dia jangan main Saya jumpa kawan-kawan SPRM Masjid pun jadi ha? masjid ke AJK masjid ke Pendahari masjid ke Habis Boleh kita Kalau ikutkan ramai repot Tapi jangan orang tepat selesaikan dengan baik lah. Bagi projek Makan Pada satu isteri ataupun adik-beradik -adik kepada pengurusi masjid. Ha, itu satu hal tu. Itu sebabnya kalau boleh, bila dah jadi AJK atau pengurusi jawatan kuasa masjid, jangan terlibat langsung lah pembagian projek. Sebab tu boleh kena kalau tak kalau tak kena tu. Baik buka tender, buka tender macam biasa. Jangan bagi ada sikit pun, ini tak. Jadi dia AJK tukar masjid, dia tukar apa? Tukar kapal jadi ini dia tukar kapek. Jadi ini dia kapek gitu. Ya, kenapa dia digaduh sangat? Dia bergaduh tu sebab duit masuk kutipan. Lepas tu duit tu masuk. Tidak di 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 audit dengan bentuk. Sekarang ni, kita saya bagi tahu kepada masjid-masjid. Ini sekarang ni okey lagi Ramadan. Korban tadi. Tapi korban, berapa banyak masjid gaduh? PJP gaduh. Betul -tul -tul. Sebab tak jelas. Berapa kos kau dapat Berapa kos kau guna Tuh tu ya? Tulis kat situ Harga lembu yang kita beli adalah sebanyak sekian Katakan beli lembu Tiga ribu setengah Tulis kat situ tiga ribu setengah Satu Lepas tu tulis kat situ Kos pengurusan Letak situ seribu setengah Ataupun dua ribu ringgit Orang kata maha dua ribu ringgit Memanglah siapa nak jaga lembu tu Siapa nak pergi ambil lembu? Siapa nak pergi tengok lembu? Habis dia ejek eh, ni pergi pakai tak pakai duit. Pakai duit. Duit tu kena bayar. Kos makan, kos minyak, kos kereta semua kena bayar. Kena pula dia ambil kat Perak ke, dia kat kedai ke, dia ambil lembu-lembu kat ke, kedai. Ke, ke. Semua tu kena bagi tahu. Bila lembu sampai, siapa nak jaga? Tak kena bayar orang. So, semua kos. Jaga orang jaga lembu. Kalau tak kan kena rembat lembu tu. Dah esok eh, nak, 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 korban, dah kena rembat. Ada masjid kena rembat, Tak ada orang jaga. Tuan-tuan Kena tulis siap-siap tu Kalau tak nak, tak apa Boleh cari masjid lagi Atau kalau tak nak, kau boleh beli rumah sendiri Kau simpan kat rumah masing-masing Lepas -masing. tu kau datang ke masjid, senang Tapi tak ada mana nampak Ini mana rumah teres kalau tak ada lembu dia tu dah sodok rumah orang apa nah, Tak, letak tu orang Bila letak tu, angkat tu jelas Oh, <tuh> masjid akan ambil tu. Ini semua kos-kos Kos punya beli, kos tu, kos, beli, kos ni, kos ni masih sikit lima ratus Settle masalah Ini tak hidden Dia punya hidden cost ha, dia ada, ada bahagian yang Kita pun tak tahu baik, kita tahu siap-siap tu sebabnya kita berhati-hati tu Amanah ni Dia benda kita tak sedar, tak apa Tapi kalau kita dah sedar, tahu dan sengaja buat Itu bahaya, nak usul bilah kita cari Haa, uh, nak usul bilah Bapak, Bapak ni juga takut Sembang dengan geng-geng geng SDRM, baru kita tahu Benda simple je boleh kena Duit keluar masuk Tersalah bagi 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 projek Saya mengurusi tender Mengurusi tender Juta-juta kan Masuk ke tu saya tak mahu tahu masuk Syarikat nama nama syarikat saya tak mahu tahu Kalau ada ya Ahli yang bercakap tentang syarikat tu Oh syarikat ni ada pernah di lakukan, dia pernah bagi hadiah ni eh? ha sila buang tu nak boleh tak boleh kan? sebab takut ada usuk-usuk Rasul bilang rasuah dan buang tu dia tak boleh bagi tahu dia tak boleh bagi tahu kita hanya tengok dia punya performance dia punya duit banyak mana bagi dalam account dia eh? semua tu yang kita tengok tak payah nak nak cerita tentang kebaikan dia dia pernah berjaya apa bagi sumbangan kepada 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 tempat kita tak ada apa semua tu boleh membawa kepada pecah mana tak muskilah dia duit ni macam mana pun tu bahagian oh, satu suruh dia nak buat amin buat amin pengurusi ni dia ramai kawan jadi dia bagi tahu kawan-kawan dia ni, Eh, kena nak kita dapat warning ni Sepatutnya masuk dalam akaun juga Dia pergi masuk dalam akaun tu ha. Kos warning tu semua sekali dekat RM75,000 Keliling Dah buat yang itu kan eh? Saya kata, oh, jadi UKK eh, mana lah kawan-kawan Apa benda ni masuk dalam account sendiri Eh tak apa, saya amanah nak tak boleh Bila masuk dalam account sendiri tu tak boleh lah LHDN pun dah agak itu duit pendapatan kita ha? Tak boleh, so sebabnya apa perlu kita buat? Masukkan dalam akaun surau so, wow. Jangan masuk akaun kita, kenapa masuk akaun kita? Siapa yang audit akaun awak? Betul ke orang berapa? Betul ke orang tu masuk? 75 orang, 75 ribu tu semua orang masuk awak kira tak? Takut bercampur dengan gaji, bercampur dengan duit anak bagi Bercampur pula dengan duit kawan-kawan Ha nah, itu semua tu hati-hati orang -hati, Benda yang kalangan, kalangan kita tak perasan Alhamdulillah Yang terakhir Wajah bil ghish farakazahu. Wajah bil ghish farakazahu fi jambi nasiha. Iblis didatangkan dengan didatangkan sifat ghish. Ghish ini penipuan. Disandarkan kepada, disandarkan kepada orang yang memberi nasihat. Pemberi nasihat yang yang fasik. Dia yang bagi nasihat untuk orang tu makan riba. Dia yang bagi nasihat untuk orang langgar undang-undang. Dia yang bagi nasihat untuk orang itu buat benda yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Ini mengingat. Sebab apa? Dia ada seorang yang beri nasihat. Itu pemimpin di bawah. Dia kena ada penasihat yang betul. Bila ada penasihat yang suka mem, mem apa, mem, membodik Yang kedua, penasihat yang ada ada Pribadi punya interest Yang ketiga Penasihat-penasihat Yang nak bawakan kepada kekayaan Individu Maka ini cukup bahaya Oleh sebab itu, pemimpin dia kena Pastikan yang mereka ini Tidak memilih penasihat yang teguh Nabi Muhammad ada penasihat, tak salah penasihat Nabi Muhammad siapa penasihat dia? Abu Bakar Dalam bab-bab yang Melibatkan kewangan melibatkan apa nama apa pembangunan di Madinah Al Munawarah Abu Bakar Siddiq nombor dua Umar bin Khattab Umar bin Khattab dia akan lihat dari aspek peperangan masa itu Osman bin Affan dari sudut bisnes Abdul Rahman bin Auf dari sudut bisnes Ali bin Abi Talib dari sudut hubungan antara bangsa dalam negara semua tu penasihat dan apa yang dibincangkan dalam 5-4-5 orang ini Takkan diketahui oleh orang awam Sahabat-sahabat Nabi pun tak tahu Sebab ini strategi Nak perang ke tak perang Semua Nabi akan bincang dengan penasihat-penasihatnya Sebab Nabi mempunyai penasihat yang baik Dan akhirnya pembangunan, pembangunan, pembangunan di Pertama Mekah itu berjalan dengan baik Oleh kerana itu, tuan-tuan dan -tuan, sekalian Berhati-hati hati Nabi perkara Yang dibawa oleh Iblis Nabi Pertama, sifat hasad yang datangnya daripada iblis dan disandarkan kepada orang yang berilmu. Nombor dua, dia datangkan sifat kezaliman yang ada pada manusia dan disandarkan kepada siapa? Kepada para pemimpin. Yang ketiga, dia datangkan sifat munafik munafikan iaitu riak dan sebagainya dan disandarkan kepada orang yang kuat ibadat. Ha, tu hati-hati juga. Ya, orang pakai jubah orang pakai baju Melayu, orang pakai tu dia mempelegih orang budak muda yang tak pakai baju Melayu atau pakai jubah. Itu satu hal oleh tuan. Yang keempat, didatangkan sifat khianat dan disandarkan kepada orang yang mempunyai yang yang mempunyai uh, apa? Uh, tanggungjawab dan amanah yang besar. Yang kelima, Wajah al Didatangkan datangkan sifat penipuan dan disandarkan kepada mereka yang memberi nasihat jadi penasihat-penasihat ini ada penasihat yang baik dan ada penasihat yang tidak baik. Jadi semua ini disebut oleh Prof. Dr. Muhammad Naseh. Berkaitan tentang sifat ataupun uh, apa, sifat mazmumah yang diwujudkan oleh Iblis. Dan semua sifat-sifat itu disandarkan kepada mereka yang kita sebutkan tadi. Semoga Allah Ta'ala menjaga kita pada Pada Ramadan ini. Dan kita termasuk daripada orang yang berjaya di dunia akhirat dan kita doa lah, semoga Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang terbaik untuk kita depan mungkin tahun depan bukan lagi nasib kita untuk dapat pula Ramadan siapa tahu bunuh ada orang meninggal dunia ada orang dia sakit tahun lepas elok dia di sihat jadi ejeki dan sebagainya tahun ni saya datang dah tak ada orang tu mana dia pergi dia kena stroke. sekarang dia tak boleh bergerak duduk dekat rumah atas kerajaan atas kerusi tak boleh bergerak maknanya Allah bagi kita lah untuk berada di masjid bulan Ramadan tahun lepas. Banyak tahun ini dia berada di atas katil. Semuanya rezeki Allah Taala. Jadi alhamdulillah tahniahkan kepada kita semua sebab boleh berada pada malam malam di bulan Ramadan ini walaupun dah separuh masjid hilang. Apa dia orang yang nak masjid? Bukan masjid ni, eh. Ya. semua masjid. Sekali semua imam-imam eh, imam -imam Ustaz Dah, dah makin hilang Ustaz Dah kena buat pengumuman dekat Facebook Mencari orang hilang Sebab hari pertama, kedua, ketiga tu Saya apa itu tempat Letak kasut tu Saya ada orang yang sembahyang dekat kasut tu Haa dekat rumah saya tu. Sampai ke Lagi tu untuk tiga, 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 tiga langkah Tempat pakai motor dan tempat tu tempat, tempat, tempat tu Saya dah tak nampak siapa tu Tak kira kau bercara mak kena dan terkenal Kau tak nampak belakang tu Sebab masa tu Sekarang Alhamdulillah masuk sampai ke dalam terus Ha, dah dah lama lah. datang untuk masuk ke dalam bang. Maknanya tuan tuan, mana dia eh? pun? Tu? tu persoalan yang perlu kita kaji bersama. Adakah mereka semua sudah pun pilih? Pilih <tuh> dia. <tuh>. Kalau orang perempuan tak boleh pilih, orang lelaki buasir buasi tu. Semua. Ha, tu semua hilang Yang paling kita risau ni, sepuluh akhir Ramadan. Sepuluh akhir Ramadan tu dia lagi bahaya. Sebab Jekyll pun buat sepuluh akhir Sepuluh ha, sil Sepuluh malam terakhir sil ha, Semua bukti-bukti akan buat Sampai pukul dua belas malam Oh masa tu rabak benar lah, Hilang tu Kebanyakan orang pergi beli ke Bangi gateway Bangi Saya mohon sangat orang tak Jangan sekali kali pergi ke bangi ini ya. You nak pergi pergi insya Allah Jam tu so, kan Kami nak keluar UKM pun takut Sebab apa jam Orang pakat Pergi ke situ Dia situ tempat Tempat beli itu orang perempuan Tuduh baju rumpang Banyak tu Kalau lelaki ada lah Tapi lelaki banyak banyak Itu je tu Orang muda Ashraf Itu lah tidur orang lelaki kan Ni raya pun siap pakai baju, tinggi, lah. ini, baju tu, ni ha. ni lah Ni baju raya pun ni Ni lah Settle Orang perempuan banyak je Makcik-makcik pun boleh tahan ke Bukan makcik ni Tak ada sana. dia boleh tawaf tujuh kali sa'i tu Kalau tak buka tu dapat sa'i tu Kalau tawaf tu sepuluh kali tujuh kali dah dapat tawaf satu Tawaf ibadat Ini Tawa wadah tu tak Jadi semoga Allah Ta'ala jaga kita Dan boleh istiqamah kita Dan boleh lah tanya So kita sama-sama buat yang terbaik Awas dan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wa ala alihi wa sallam Allah wa alihi wa sallam Allah wa sallam wa wa sallam wa wa sallam Allah wa sallam wa sallam wa sallam wa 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 wa